sana pa sa ambaling pamilya. Good morning guys. Welcome back to my channel. May mga ibigay na kalin. Nga siga thara ga yung vlog sa 480 vlog sure wako. Non-stop to ni ko. Non-stop to ni tagalay sila gi ehen ba ani hum. Ani ga dum yung mga dum tha. Thakar pa dum yaw ri wako. Modu tha da bida. No ma gi oi na thakar pa kaan da yung 480 vlog ni ngang. Number of vlog sa video sa nga siga thara kaan da. Adu ara ga jo ay na. Ang wadu sun. Ay di paka pahay ka tra khang di ko. Ang wadu sigi thakalay yung 480 vlog sa. Masih waktu tak tak lagi blog mem je, engkau tu backup amat terdam dia pun na. Ada file tu lalu mungkin corak pun na, ada kita file lagi compress orang tu juga 1 GB, mata tu lalu mungkin corak pun na, ada kita storage ki problem tu mungkin lagi pun na, ada backup amat terdam dia. YouTube tu dia, kamera tu dia muka tu dia layer ni kalle, mungkin sih platform je mesti, ada yang main sesuatu je tamu kan dia, lagi senin je if hack tu game ni kan dia. Hai budi, hai ini hack tau gini, mana kang dia amat tau gini, kang dia kena amat terpakai jadi, ai, ai na, ai ini memori ni, ai ini thamjari report se, si report amat khakti lagi bako, kadang ai je khan gigi, ai je khali bako, tham mana peribra, tham betar agadi storage, amu, madu ini problem jemu, beri kata bako, kadang nanti ini kadang ai saham thaki, saham thaki nak kerja, tunggu pakai. Aduh ni ayah sombong sih. Ini apa? Ini lama mungkin woi mencuit apa? Kunci om keren na, om kerja. Aduh kunci jadi sombong ke cari ulai kerja. Aduh pada kita si ibu rancap pada aduh kita pun mui ye na, asal nak tu ke? Ye ni ke? Bawa mui sih ke? Sih ke? Saya bawa kita. Chicken chicken ni am, ni am cawul lagi punya apa? Mui dihe, thong tu tinggal ke hangun tau punya apa? Mudah panggil dia soalnya, mudah panggil dia soalnya, live na faya ba, aduh ini ba, aduh panggil kan live tu thira kan mulai biaya dina, live ni panggil ba, aduh kaki wan. Adik, tanjing tu lagi hai entah, yang ada kan tu, tujuin ka, tanjing ka. Tanjing nak kena dek, tanjing nak kena dek ina. Kunci nak kena degi na? Oh, kami sih mesti kerja orang apa? Ya orang, yang baru di tadi. Pangni pangni sih, ini pang tengah na, tu ye, pangni me ini. Asal tu, nang hari ni sebab tu saya pergi mana, naik tu hati mana kaya, malu tu mesti dua lagi ni, dua lagi na hai dia macam la. Mau tu dress pangbran ini, kita pun ada. Dress nak kau mana? Dress nak kau mana? Ayah, kita ini jadi tu sudah dong ni. Ya, ni nang luaro. Alino. Sana pada like simbol luar kami na, mending tenggai haji sana tu re. Kita. Haji kaki ngerang apps ini half kami ko, amagi matching bi apps juga. Ah. Betul bukia, ya, ya ok lagi. Kandi. Am tiang utna check tu utna. Ya. Kali, kali game nu grafik sama nu wang ni dah kira. Free fire. Free fire. Call of Duty ni nua ada. Ayah ini Call of Duty ke tu ke? PES. PES soccer game. Mungkin kah pih, macam tu kata ni. Tapi sana aje. Ada naja ini pih. Tim biru ke ya tu ke? Ye itu jual lai. Eh, cukup ya boleh kan? Ayah haji itu lai thora ni pih ye itu. Dress. Ye itu haji itu panggil itu lai. Lai thora porani ko, ina. हाँ तो नहीं ताई ताई थोड़ा तो नहीं वो तो नहीं हम्म परे चना लगाए हम ले लो पूला आते हैं यार अच्छे मिले हैं पूला पेज़ तो हमने रिपोर्ट करे करेंगे ना तो ये होगा हमें जब से हमें तो ना साल नहीं होगा पन्नं चाक कमाते तो ना ऐ जे ऐ जे चलिए कम जाने नहीं मिल चुके हैं शिल लगा लाइक चिंगरी जी ने माय जी ना तो जी यू आर हाव तो ऐ जी कहाँ उधर है सही नहीं था कौन है सही नहीं था यू मने का तो ना कहना हाई वो जी भाई बेटा यो उन्हें ना कहाँ उधर बता नहीं कहीं ना कहीं मैंने फ़ाम कर दिया मैं कहाँ मैं ना कहाँ तो गई थोड़ी हूँ कहीं कहाँ तो गई थोड़ी
Tata, kahit wala. Lera. Kasi dito tuwaiti bigo. Kumpa mo da. Apat matungkat ang ito. Kumpa, ala. Kumpa mo tato kasa. Kumpa mo tato kasa. Ha. Nang ga tani nang mena. Ha sana sana ramuni dun. Sana dogi ya. Ha. Nang ta ro ha. Ha. Pen nung dang plop tara ga ra ba yen thong da. Yen le ro me ba na. Pa so sa ji. Iru. Ha lu dra. As nga san lu da ba ba to si den ni sing ra ina hab do. Sa la ngi che la ga. Itu jaram dah pak, sah. Utoro aing ngah lagi pak. Cak tu ECHANNUPI bani, sah tu ni kedua ni bunga, sah tu di kedua ni. Tu ECHANNUPI, istepam gara macam mana? Ia, yuk lu tua kau muka. Aing ni kedua ni bunga. Utar awak ni utar gara, nanti lah. I'm not sure if you're going to be able to do it. Semprakar heksi. Kau ni kira, mah kau dah. Kau ni. Kau kena sah tu mana dah. Nang nama sengi ni ni. Semprakar kita heksi na. Polisin lagi bra. Polisin ga. Kau dah. Polisin piro. Nang hikat ni leh no. Ini saru apa bro? Nampaknya ada ni ke? Paspoto. Kau tu ke mana sih? Tukar. Kita ambil dua tu isu nong. Nong isu aku boleh guna. Kompak ini macam mana? Kalau tu ni apa? Kau nampak tak tuangan ni apa? Ini rumah kita ni. Atau bawa kau tu ni dah. Saya cempra tu. Pandi ampal le tu. Hepun nanti isah tu. Tuh macam tu kata. Hei Kau mesti sedut tuang ni. Masa phone terang berapa? Terang ke? Anak game sana aja. Oi, game sana aja lupa. Tuh bina. Masih kita tuh bina kau udri nih. Kau tuh bina sih nupi kita ke setar ya kau tuh bina. Prosingi free kau dah ino. Prosingi free kau dah ino. Am dah hokulu ni yenge baco. Baco baco pakai baco pakai. Level. Wow, sih prosingi ni sih pasai ye sih di. Prosingi mali ni sih di. Oh tu ni ni. Mali ni, aje kamu kongde. Oh, mai sih dah. Prosingi ni pido, yau ba. Pintu oh tu ni. Zah ta ba, zah ta kene dah. Macam mana lor? Kau ui long tu. Ah, kau ini ba, cuci ini ba, cuci ba, cuci kateng zah zah ni ba, nang zah kira. Zah ni ya, good. Nung muluk sangat bro. Pengajian. Kenal di lapak saklar ni nama Sarawang ni. Sabu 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 buih iya lah bang. Ya ya, aku ni tu muzakarah ni kat sana. Sekian ini kamu hok dulu ya buko. Masanya ni lelu bah satu. Mulsing sih, sih tu bah, mana mcm mula kau, ye, mana mcm mula kau sum teruk payah dah, mui ikhlas mixer teruk malay. Tua mana nong mana mcm ni topak, aku dah cek. Ada na, tapi mukti ada kau mulai urai ye nje. Aku ni mesti sabi ay, jaga tu buku. Cina pipi juga tu hek nuai terap, aku mulai urai ke kejiwa muda sekian ini. Thank you.
Thaksi. Nu ya ai ai ngai ding ngai ra. How bring? Mun men den how bring yong hai hai bon. Thong je mak ko, thong je makhla ni ni he. Do you need massage? Do you need picture or what? Yeah, massage. The pain, na. Hit. Can you see that? Engine bill again. Okay. Which shark did massage? Who is it? Sarah, yeah. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Yes, I will put it. Shingdi. I'm going to go to the house. Bye. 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 Bye.
레베 하라잖아. 중단돼. 그래. 중단돼. 그래. 따로 도와줘. 응. 바이바이. 바이바이. 그들은 로에라. 봐. 그들은 이 블로그도 마다 인터로 신세라게 블로그 빨리 도와거든. 라이크도 비려모, 셰어도 비요, 아니면 뷰어도 비요, 그냥 삽입도 비려모가. 우리 자나 빠지래 비요. So please be safe and be healthy. Bye bye. Good night. 밤 들어가디. 바이. 슬라이크도 비려.